part 2.5.1.0.1.2.4.1 Hari ini saya akan mengenalkan tentang sistem pendidikan yang berada di negara Malaysia dan juga negara Australia Pendidikan di Australia terbagi kepada beberapa peringkat iaitu peringkat prasekolah, peringkat sekolah rendah, peringkat sekolah menengah dan peringkat selepas menengah Untuk peringkat pertama iaitu peringkat prasekolah kanak-kanak berusia 3 hingga 5 tahun Kanak-kanak ini tidak diwajibkan untuk sekolah tetapi digalakkan untuk membantu kanak-kanak ini melanjutkan pembelajaran ke pembelajaran seterusnya iaitu pembelajaran di sekolah rendah seterusnya dari peringkat sekolah rendah kanak-kanak usia 6 hingga 12 tahun kanak-kanak ini akan melalui tahun 1 hingga tahun 6 tetapi di setiap negeri ada juga yang meletakkan tahun 1 sampai tahun 7 peringkat ini memberikan kanak-kanak untuk mempelajari ilmu literasi, numerasi, dan kemahiran sosial selanjutnya ialah pendidikan skandera iaitu kadang-kadang berusia -kadang 12 hingga 18 tahun untuk pendidikan skandera terbagi kepada dua bahagian iaitu lower secondary dan juga upper secondary untuk lower secondary iaitu tahap 7 hingga tahap 10 manakala untuk upper secondary iaitu tahap 11 hingga tahap 12 pada tahap ini kadang-kadang diberikan pilihan seleksi untuk mengambil aliran pengajian melalui akademik ataupun pembelajaran mengikut vokal vocational mengikut minat masing-masing seterusnya adalah pendidikan lepas menengah iaitu pendidikan yang merangkumi semua termasuk vocational iaitu TAFIR, Technical and Further Education institusi tinggi dan juga pengajian tinggi di universiti untuk pengetahuan semua, di Australia juga Pendidikan rendah dan pendidikan tinggi adalah percuma bagi semua pelajar di Australia. Itu sahaja untuk sistem pendidikan yang berada di Australia. Seterusnya saya akan memberikan tentang sistem pendidikan yang berada di Indonesia. Pendidikan... Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Hanis Nur binti Azham. Hari ini saya ingin membentangkan tentang struktur pendidikan di Malaysia. Sistem pendidikan di Malaysia mempunyai beberapa peringkat utama. Bermula dengan prasekolah iaitu untuk kanak-kanak berumur 4 hingga 6 tahun. Sama seperti Australia, prasekolah tidak diwajibkan tetapi ia digalakkan bagi membantu murid melangkah ke tahun 1. Seterusnya, pendidikan rendah bermula dari umur 7 hingga 12 tahun. Pendidikan rendah di Malaysia adalah wajib dan percuma di sekolah kerajaan. Pada tahap ini, murid mempelajari asas membaca menulis, mengira serta asas sains dan moral. Kemudian, pendidikan menengah dan umur dari umur 13 hingga 17 tahun. Pendidikan menengah dibahagikan kepada dua tingkat. Menengah rendah iaitu tingkatan 1 hingga 3 yang dahulunya diakhiri dengan pentaksiran tingkatan 3 atau PT3 tetapi kini lebih kepada pentaksiran berasaskan sekolah manakala menengah atas tingkatan 4 hingga 5 diakhiri dengan pemperiksaan utama iaitu SPM selepas itu terdapat pendidikan uh, lepasan menengah seperti tingkatan 6 untuk persediaan STPM matrikulasi, college committee dan juga program asas asasi atau uh, persediaan universiti. Akhir sekali, pendidikan tinggi yang ditawarkan dan universiti awam, universiti swasta, politeknik dan kolej matrikulasi. Di Malaysia, pendidikan rendah adalah wajib. Manakala, pendidikan menengah tidak diwajibkan sebenarnya, tetapi majoriti pelajar tetap meneruskannya. Kesimpulannya, kedua-dua kedua-dua negara meletakkan pendidikan sebagai asas penting pem, pembangunan negara tetapi aa, pendekatan mereka berbeza aa, mengikut keperluan masyarakat. Sekian pembentangan saya tentang struktur pendidikan di Malaysia. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nyak Akila binti Muhammad Nur. Nombor metrik 425 Okey, 521 okay, hari ini saya akan menerangkan persamaan kurikulum antara Malaysia dan Australia. Yang pertama, menekankan golongan berpengetahuan, kemahiran dan nilai. Okey, kedua-dua negara menganggap pendidikan bukan hanya untuk kecemerlangan akademik tetapi juga untuk membina sasiah etika dan tanggungjawab sosial. Contohnya, di Malaysia menekankan pendidikan Islam dan pendidikan moral, manakala di Australia memasukkan nilai tempatan dan identity community. Okey, yang kedua, matlamat melahirkan pelajar yang seimbang. Okey, bagi Malaysia melahirkan pelajar seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial yang berlandaskan falsafah pendidikan kebangsaan. Manakala Australia melahirkan pelajar berpengetahuan, berfikiran kritis serta mampu menghargai kepelbagaian budaya. Okey, yang ketiga pula, tumpuan kepada literasi, numerasi dan sains. Malaysia memberi penekanan pada matematik dan sains sebagai asas kemajuan negara. Manakala Australia juga menekankan literasi, numerasi dan STEM iaitu sains, teknologi, engineering dan matematik untuk menghadapi cabaran global. Okey, yang terakhir sekali ialah kurikulum dibangunkan untuk masyarakat setempat. Okey, di Malaysia menekankan aspek kebangsaan dan perpaduan rakyat manakala di Australia menekankan perinterafai komuniti pribumi dan kepelbagaian budaya. Kedua-duanya cuba menjawab keperluan sosial negara masing-masing. Okey, seterusnya bagi perbezaan antara Malaysia dengan Australia. Yang pertama, struktur dan pelaksanaan. Malaysia uh, mempunyai kurikulum yang ditetapkan di peringkat nasional oleh Kementerian Pendidikan Malaysia iaitu KPM. Okey, yang kedua, sekolah di seluruh negara menggunakan kurikulum yang sama iaitu KSSR bagi sekolah rendah dan KSSM bagi sekolah menengah. Yang ketiga, lebih berpusat dan seragam untuk memastikan perpaduan nasional. Seterusnya, bagi Australia pula, acara menetapkan kerangka umum tetapi setiap negeri bebas menyesuaikan pelaksanaan kurikulum. Lebih fleksibel untuk mengikut konteks negeri, masyarakat dan budaya setempat. Okey, yang kedua bahasa dan identiti. Okey, Malaysia telah menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan pengantar utama pendidikan. Bahasa sebagai medium penyatuan bangsa. Manakala Australia tiada bahasa rasmi tunggal dalam pendidikan walaupun bahasa Inggeris digunakan secara meluas. Pendekatan ini diberikan kepada keperbagaian budaya dan bahasa komuniti peribumi. Okey, di samping itu, uh, pendidikan di Malaysia menekankan pembentukan identiti nasional dan integrasi masyarakat berbilang kaum. Pendidikan dilihat sebagai membina perpaduan dan patriotisme. Manakala Australia, okey, manakala Australia menekankan inklusiviti dan keterangkuman budaya. Pendidikan sebagai media mengiktirafkan sejarah dan hak komuniti peribumi serta keperbagaian etnik. Dan akhir sekali, kandungan khusus. Di Malaysia, pendidikan Islam atau pendidikan moral telah diwajibkan Manakala di Australia, kandungan khas tentang orang asli dan Torres Strait Islander sebagai warisan budaya. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Nur Syakila Zulika binti Muhammad Nazri. Nombor metrik 4251000091. 000 Jadi saya akan menerangkan mengenai pedagogi. Pedagogi Sejak dahulu pendekatan pengajaran banyak bergantung kepada guru sebagai pusat di mana guru menyampaikan murid mendengar. Namun selepas pelaksanaan KSSR dan KSSM wujud perubahan ke arah pembelajaran yang berpusatkan murid. Kaedah seperti inquiry-based learning, project dan pembelajaran kolaboratif semakin digalakkan. Hasratnya adalah agar pelajar berfikir secara kritis, kreatif dan mengaplikasikan pengetahuan dalam dunia sebenar. Perubahan ini mencerminkan tren pedagogi yang lebih interaktif dan pelibatan pelajar yang lebih tinggi berbanding dahulu. Sekarang mari kita bergerak ke Australia pula. Di sana, pendekatan pedagogi lebih menekankan bahawa murid adalah pusat pembelajaran. Guru bertindak sebagai fasilitator yang membimbing murid meneroka pengetahuan melalui pengalaman bukan hanya menyampaikan kuliah. Dalam peringkat awal, pembelajaran berasaskan permainan digunakan di peringkat menengah, pembelajaran berasaskan penyelesaian masalah digalakkan. Teknologi digital digunakan secara meluas dan proses pengajaran untuk memperkukuh penglibatan pelajar. Di Australia, keunikan lain termasuk nilai kepelbagaian budaya, konteks komuniti tempatan dan kebebasan guru serta institusi dalam mencipta inovasi pengajaran. Pendekatan mereka lebih fleksibel dan adaptif kepada situasi tempatan dengan penekanan kepada kemahiran moden abad ke-21. Kesimpulannya, Malaysia kini berada dalam proses peralihan dari pedagogi tradisional ke arah yang lebih moden dan interaktif serta berpusatkan murid. Di pihak Australia, mereka sudah lama mengamalkan pendekatan yang mengutamakan murid, pengalaman dan inovasi guru. Walaupun mereka berbeza dari cara pelaksanaan matlamat utama mereka sama iaitu untuk membina pelajar yang mampu berfikir kritis, kreatif dan relevan dalam dunia yang berubah pantas. Kedua-dua sistem boleh saling belajar antara satu sama lain. Malaysia boleh ambil semangat kreativiti dan inovasi guru di Australia. Manakala Australia boleh mengambil pengakuan nilai bersama dan integriti kebudayaan yang diterapkan di Malaysia. Baik, okey. Saya ialah Shashmita Anand dari Shankar. Saya akan menerangkan tentang aspek di negara Malaysia dan Australia. Di Malaysia, hampir semua kanak-kanak boleh pergi sekolah rendah secara percuma. Jadi, akses kepada pendidikan asas lebih mudah. Dan di Australia pula, sistem pendidikan lebih seimbang dan menekankan kesamarataan pendidikan percuma sampai sekolah menengah, pelajar kurang bernasib baik dapat bantuan tambahan dan murid yang perlukan perhatian khas tetap mendapat hak sama melalui undang-undang inklusif. Sekolah di kawasan pedalaman juga dibantu dalam teknologi dan program khas untuk kurangkan jurang pendidikan. Kesimpulannya, Malaysia dan Australia sama-sama pentingkan akses pendidikan tetapi cara mereka berlainan. Malaysia boleh belajar dari cara Australia bagi sokongan menyeluruh supaya semua pelajar dapat pendidikan yang adil dan inklusif. Nama saya Syabina Ana Pemperkanan, saya menerangkan cadangan untuk Malaysia terbentukkan kepada dua strategi iaitu pendekatan equity driven dan event berorientasi industri tempatan. Bagi, Australia menekankan kesamahan pendidikan dengan memberi tumpuan kepada pelajar kurang kemampuan dan pelajar keperluan AS atau SEN. Untuk Malaysia, pendekatan ini boleh dilaksanakan dengan mengantar lebih banyak guru pakar ke kawasan pendalaman seperti Sabah dan Sarawak. Menyediakan CPD internet serta pembelajaran digital. Pada masa yang sama, perkumpulan program pendidikan ilusi untuk pelajar SEN hasilnya jurang bandar atau luar bandar dapat dikurangkan dan peluang pendidikan lebih seimbang untuk semua. Australia berjaya menyumbangkan ilustrasi IBEC dengan industri tempatan melalui latihan industri, penetahan kerja kurikulum yang fleksibel, Malaysia juga boleh mencontohi model ini dengan memukuhkan kerjasama antara kolej vocational, politeknik dan syarikat tempatan. Tambahan pula, insentif kerajaan serta kerjasama swasta boleh membantu membina pusat e-bag model. Dengan strategi ini, Malaysia mampu melahirkan tenaga kerja berkemahiran tinggi yang memenuhi keperluan ekonomik semasa dan masa depan. Malaysia boleh menekankan infatik ini dengan membangunkan kurikulum digital yang lebih intradik memeluaskan limputan internet berkelajuan tinggi di seluruh negara serta melatihkan guru dalam pedagogi digital. Asalnya, sistem pendidikan menjadi lebih fleksibel, moden dan berasal berdaya asing di peringkat global. Kesimpulannya, dua strategi ini boleh membina sistem pendidikan yang lebih inklusi, seimbang dan replan kepada keperluan industri negara. Terima kasih. Saya so, ingin laluan berperingkat dari prasekolah sehingga lepas sang Laluan ini juga diwajibkan kepada setiap pelajar dan juga ianya punya percuma. Flexibility Academic Devocational memberi peluang pelajar untuk mendalami minat dan potensi mereka <coughs> Sistem pendidikan Malaysia juga melalui laluan yang sama iaitu melalui laluan prasekolah sehingga ke pengajian tinggi Pendidikan rendah diwajibkan untuk mendidik asas sekolah hukum kepada pelajar manakala menengah dan seterusnya untuk membuka peluang pelajaran dan pekerjaan Struktur ini menunjukkan usaha negara untuk melahirkan generasi yang berilmu dan berdaya rendah dan mendengar adalah wajib untuk semua rakyat dan sistem mereka lebih fleksibel kerana mereka pilih sama ada aliran akademik atau profesional. Manakala di Malaysia pula, pendidikan rendah memang diwajibkan oleh kerajaan. Tetapi pendidikan menengah hanya digalakkan walaupun kebanyakan pelajar tetap melanjutkannya. Sekian, terima kasih. Okey, di Malaysia, kurikulum yang diamalkan adalah seragam dan berpusat ia diselaraskan di seluruh negara. Pendekatan ini penting untuk memastikan setiap murid menerima pendidikan yang sama kualitinya serta bagi membentuk penyatuan bahasa dan identiti kebangsaan. Kurikulum yang sama membantu mengurangkan jurang perbezaan antara kaum serta mengukuhkan perpaduan rakyat. Manakala di Australia, kurikulumnya lebih fleksibel dan pelbagai. Ini bermaksud pihak sekolah serta negeri mempunyai ruang untuk menyesuaikan kurikulum mengikut keperluan masyarakat setempat Fleksibiliti ini juga membolehkan kepelbagaian budaya dan komuniti diiktiraf sekaligus meraihkan identiti unik setiap pelajar Walaupun pendekatan Malaysia dan Australia berbeza Kedua-duanya mempunyai matlamat yang sama iaitu menaikkan generasi yang berilmu, berkemahiran serta berakhlak mulia. Okay, itu sahaja. Saya menyedari setiap sistem pendidikan mempunyai kekuatan dan kelemahan tersendiri bergantung pada konteks negara. Malaysia menekankan akses menyeluruh dan peperiksaan manakala negara lain seperti Australia lebih menekankan fleksibiliti dan pembelajaran berpusatkan pelajar. Saya belajar bahawa Malaysia boleh menambah baik pendidikan dengan menyesuaikan strategi terbaik negara lain khususnya dalam equity driven education dan tvet hari ini juga mengajar saya berfikir lebih kritis dan terbuka dalam menilai dasar pendidikan serta mencari ruang penambahbaikan yang sesuai dengan realiti tempatan sekian terima kasih Selepas membuat perbandingan antara Malaysia dan Australia, saya rasa Malaysia sebenarnya sudah mula memperbaiki sistem pendidikan, terutamanya terutamanya dari segi akses dan pedagogi. Namun, masih wujud jurang antara bandar dan luar bandar, serta cabaran untuk murid kurang bernasib baik dan murid berkeperluan khas. Saya berpendapat Malaysia boleh belajar dari model Australia seperti pendekatan ikuti driven untuk memastikan semua pelajar mendapat sokongan yang adil dan TVET berorientasikan industri tempatan untuk melatih tenaga kerja berkemahiran tinggi. Dengan strategi ini, pendidikan di Malaysia boleh menjadi lebih inklusif seimbang dan relevan dengan keperluan zaman sekarang. Sekian daripada saya. Saya rasa Malaysia boleh belajar daripada negara Australia yang menyebabkan efek dalam pendidikan terutamanya bagi pelajar miskin dan keperluan as. Walaupun Malaysia ada pelbagai bantuan jurang bandar dan luar bandar masih jelas jadi, pembiayaan berasas keperluan wajar dipertimbangkan Selain itu, hubungan rapat TWAG dengan industri di Australia Boleh menjadikan contoh kerana membantu graduan lebih bersedia untuk kerja Malaysia juga patut mengukuhkan bantuan keuangan Agar asaskan pendidikan benar-benar sama rata tanpa beban kos tambahan dalam sistem pendidikan kita berhalikan daripada terlalu berorientasi peperiksaan kepada pendekatan holistik yang menekankan kemahiran insan dan nilai kehidupan. Sekian terima kasih.